sedar. Nah, kata dua-dua orang duk bang duk jalan, duduk motor. Faham? Duk main dang lagi. Main dang tak salah. Tapi kalau berdoa lalu sukut muruah. Dalam kitab I'anah Talibin dia kata main dang sepapan dua permainan dipanggil riadah. Faham? Kalau siapa berpuluh-puluh papang tak pergi, berjadah. Nah, tu sokang lah, main dang, jalan-jalan, main macam biasa lah. Turun pergi kedai kopi, pok leh. Kita nak balas hak semalam kita kalah. Mari kita lawang, dua pang. Pang, tu buah, jalan-jalan-jalan, seri-seri final. Tiga papa menang pulak pok leh lagi. Tu orang panggil hobi. Pang. Dah, daripada 10 pagi sampai 10 asar tak berhenti lagi. Gila babi. Faham? Nah, dah bila nak cari ilmu? Bahan bodoh sampai ketua. Ramai mana tu? Tua-tua tu. Nak, reyok jalan. Tiga lenda. Tak reti halah-harang. Tak reti hukum semayang. Tak reti makrifat. Apatah lagi tafsir hadis dan sebagainya. Nah, daripada muda sampai ketua habis begitu saja. Muda cari makan suap sendiri, tua tunggu cucu mari suap. Nah, agama tak ada dalam kehidupan. Siang tengok. Nah. Yang kedua Nabi SAW sebut iaitulah masa sihat sebelum datang masa sakit. Kita ni sihat eh. Orang sihat nak banding orang sakit jauh lah. Tak percaya masa kita tengah sakit. Tak. Allah baru kita tahu nikmat sihat. Masa ni kita tak nampak mana kelebihan sihat. Pasal kita tengah sihat. Tak. Ha. Macam orang ada bini. Ya. Tak. Dia tak hargai isteri dia. Bila cerai baru gila babi cari bini. Wah, wah tepik malam-malam. Kata apa? Gila talak. Faham? Ha. Jadi kita sehat ni serba benda kita boleh buat. Nak berlari, nak bangun, nak duduk, nak keting boleh. Nak berok boleh. Tapi orang sakit, Allahu Rabbi. Orang yang pernah sakit, dia tahu lah. Nak bangun tak boleh. Nyocok semua sakit. Nak akak tangan tak boleh. Dah nak tunggu sakit, baru nak balas budi Allah. Kan. Nak. Tengah sehat ni ya. Nak pergi surah, nak pergi sejik, nak belajar tu, nak belajar ni, nak semayang, nak proses sunat, nak baca Quran, nak selawat, nak tarekat, nak tu, boleh belaka. Pasal tengah sehat. Dan sakit, Tok Guru tak mengajar. Tazak kata, bapak jahil. Ha? Bapak alim ulama, dan sakit, duduk diam atas lembek. Tu tak? Ha, dah? Tak apa, ia modal sebab dah. Tak? Ha. Ha, kita sekarang tabung gajah, ada 6% duduk dalam. Dah rot cetak nak belanja dalam alam barzah. Alam yang begitu panjang. Dah sakit nak mari surah. Nak mari sejik. Tak ada harapan. Dah sehat mudah mari dah. Siapa yang menjaga agama masa dia sehat. Masa dia sakit. Allah tolong jaga bagi dia. Nampak? Ha. Waktu masa kita sehat ni jaga aurat. Masa muda jaga aurat. Dan tua masa muda tak jaga, Allah tak tolong jaga. Lepas kamu. Nampak batu tengok orang tu kadang-kadang Allah malu kat orang buka aurat. Gi sejik dah tu tapi tak boleh nak jaga aurat. Nak daripada belakang sejik nak gi berok, nak gi kecing dalam tandas, selok dah kain. Wah. Padahal dia orang semayang 5 waktu, semayang Jumaat. Apa dia boleh selok kain tunjuk ke orang? 71 umur. Mu'aji. Kalau 17, puah agak tengok. Nampak tak? 71. Pasal zaman muda dia, masa dia sehat, dia tak jaga aurat ni. Siapa yang tak jaga masa mudanya, hukum-hukum, masa dia tua, Allah tak tolong jaga. Dia kena jaga sendiri. Tapi kalau kita jaga masa kita ni, masa kita uzur kat gini, Allah tolong jaga. Walau sakit lagu mana pun, tak nampak peha dia. Dia tutup dengan kain. Takut orang nampak. Neh. Ha. Tengok hospital. Ha. Dia tengok orang hospital. Orang sakit. Nak. Ha. Mepeh. Dan masa tu nak ngaji. Ada orang ngajar hospital? Ada tak? Tok Guru mari ngajar. Matang Jurumiah. Nak.
warakok ke usul pik ke ada ngaja. Neh. Kita hadis ada. Lembek ni baca dia tu kata tu. Oh kata tu baca tu Alfiah Ibn Malik. Dua kata tu Sunan Abu Daud. Tak ada orang layang lah. Dah mu sakit. Mu nak belajar masa sihat tu. Munggi dengar. Batu